Saya Cikgu Nur Masih Minti Mokta. Saya mengajar di SMK Datuk On Subjek Sejarah Tingkatan 2. Pada hari ini, saya mengajar menggunakan aplikasi VLE Proc di mana saya ingin memastikan pelajar-pelajar saya lebih memahami bab tujuh yang saya mengajar ini supaya mereka lebih mendalami dan melihat sendiri gambar-gambar pejuang-pejuang tanah air yang memperjuangkan hak negeri masing-masing. Untuk tajuk hari ini, kita akan belajar mengenai bab tujuh iaitu perjuangan pemimpin tempatan mendaulatkan apa? maruah bangsa. Okey, di mana dalam tajuk ini, okey kita akan lihat kembali bagaimana pejuang-pejuang bangsa eh pada satu ketika dulu nak memperjuangkan hak masing-masing untuk menjaga daerah, negeri dan negara daripada di aja. Okey. So sebelum cikgu teruskan, kamu akan lihat uh, video dan harap kamu akan uh, memahami video tersebut. Okay, itu sebersikit eh mengenai tajuk yang saya akan ajar kamu pada hari ini. Okey. Jadi kita akan tengok eh yang pertama sekali. Dalam tajuk 7 kita ada lebih kurang 11 subtopik. Okey, yang pertama adalah pe uh, perjuangan mengembalikan kedaulatan Kedah. Sebab bermula daripada negeri Kedah, okey, barulah negeri-negeri uh, lain mengikut untuk berjuang menyelamatkan ataupun menjaga hak kawasan dan daerah masing-masing. Okey, kita bermula dengan negeri Kedah. Okey, kamu tengok dekat kamu punya site yang saya dah share pada kamu. Okey, dalam VLE Frog. Okey, sebab-sebab kebangkitan rakyat Kedah. Okey, tengok dalam kamu punya Chromebook masing-masing. Okey. So, tengok sebab dia ada dua. Okey, yang pertama 1821 iaitu seramai 7000 tentera Siam mengepung Kuala Kedah. Okey, maksudnya uh, kuasa luar okey yang bermula daripada Siam telah masuk ke negeri Kedah. Okey, tujuan dia adalah untuk menjajah negeri Kedah. Okey, yang kedua untuk memusnahkan rumah, merampas barang menenggelamkan perahu dan menangkap tawanan untuk dijadikan hamba. Okey. Maksudnya um, orang Siam ni dia akan datang ke negeri Kedah dan dia akan ambil eh, penduduk tempatan sebagai hamba. Okey, dia suruhlah buat kerja. Okey, dan mereka menjadi apa? Menjadi apa? Yang hamba tu penduduk tempatan. Siam jadi apa? Jadi bos. Okey, macam kalau kita sekarang dia jadi bos. Okey. Tengok yang seterusnya, okey, pejuang-pejuang yang terlibat dalam perang pembebasan Kedah. Okey, bermula daripada Sultan Ahmad Tajuddin. Okey. Selepas tu Tunku Abdullah, Tunku Kudin, Tunku Long, Tunku Muhammad Saad, Tok Morris dan Said Abdul Kadir. So, dia ada kronologi yang berlaku Berdasarkan pejuang-pejuang yang cikgu sebut tadi. Okey, yang pertama, tengok Tengku Abdullah ni. Okey, pada tahun 1823. Okey, Tengku Abdullah bersama-sama dengan 3000 orang. Dia bawa bala tentera dia pergi serang serang siapa? Siam di negeri Kedah. Okey, tapi tak berjaya sebab Siam dia dah berpakat dengan british okey pada ketika itu memang kalau kita tengok zaman dahulu okey tetapi british dah mempunyai senjata dan alatan yang moden okey kalau sekarang lagi moden so jadi a uh, siam meminta tolong british sebab itulah tengku, Kudin, eh, tengku Abdullah tengku kalah okey Seterusnya pada tahun 1831 Tengku Kudin pula. Okey, Tengku Kudin dia uh, nak memperjuangkan me menyambung perjuangan Tengku Abdullah. Okey, jadi Tengku Kudin berjaya menaw menawan Kuala Kedah semula melalui Melaka. Maksudnya Tengku Kudin ni dia berasal daripada Melaka. Okey, daripada Melaka dia datang Uh, ke Kedah untuk uh, mendapatkan kembali Kedah daripada Siam. Siam. Okey? Seterusnya kronologi yang seterusnya adalah pada tahun 1836. Okey? 1836 rancangan Sultan Ahmad Tajuddin. Okey? Dia nak ambil alih sebab mula-mula Tengku Ahmad dah kalah. Okey? Bila dah kalah Tengku Kudin datang daripada Melaka dan tewas juga Okey, lepas dah tewas Sultan Ahmad ni dia buat rancangan. Sebab mungkin dia fikir, okey, Sultan Ahmad Tajuddin dan Tengku Kudin ni tak bagi tak ada rancangan, tak ada strategi nak serang Siam. Okey, jadi dia buat rancangan. Okey, dia buat rancangan, dia buat strategi macam mana nak serang Siam. Tapi sebelum sempat Tengku Kudin ni Sultan Ahmad ni nak pergi menyerang Siam dia telah ditewaskan di tengah jalan maksudnya dia tak sampai lagi negeri Kedah okey tapi dia telah ditewaskan di pertengahan jalan okey maksudnya hasrat dia tak sampailah dia nak menyambung perjuangan uh, Tengku Kudin dan Tengku Abdullah Tak Pesampayan okey tengok slide yang selesunya yang kat di bawah kronologi eh ini yang cikgu terangkan tadi okey okey untuk yang slide ini kamu boleh dapat dekat home bila kamu buka eh kamu tengok di depan dulu okey di home cikgu dah bagi eh blog pengajaran so kamu boleh ambil semua nota-nota uh, di sini berkaitan dengan tajuk yang kita belajar hari ini. okey so seterusnya kamu tengok balik okey ini betul uh, eh yang menunjukkan macam mana uh, Siam masuk ke negeri Kedah. Okey. Dan bagaimana Tengku Ahmad Tajudin daripada Melaka dia bergerak ke Kedah untuk berlawan dengan Siam. Okey, tengok betapa uh, pejuang dahulu eh mereka betul-betul sayangkan negara, sayangkan tanah air. Okey, sampai sanggup daripada Melaka datang ke Kedah semata-mata untuk tidak mahu dijajah. Okey. Okey. Sekarang kita akan pergi kepada Dol Said pahlawan Naning. Semua klik dekat Dol Said pahlawan Naning. Okey. Dol Said pahlawan Naning, aa, beliau merupakan okey, seorang penghulu di daerah Naning. Okey. Naning ni dia terletak di antara Rembau dan mana? Rembau dan Melaka. Okey, jadi dia berada di tengah-tengah dan dia merupakan pusat pentadbiran aa, bagi daerah Tabuh. So pusat pentadbiran bagi Naning, bagi rem, aa, Melaka dan Rembau hein, hingga sembilan adalah di Tabuh. Okey. Tengok faktor penentangan Dol Said. Bila kita kaji kembali, okey, faktor-faktor penentangan oleh pejuang-pejuang Tanah Air eh adalah sama. Okey, yang pertama mempertahankan kemerdekaan daerah mereka. Kalau dosa ni dia buat apa? Douhai ni dia mempertahankan daerah Naning Okey? Pastu yang kedua disebabkan cukai. Okey? Cukai yang dikenakan oleh pihak Inggeris eh melampaui. Okey, maksudnya penduduk tempatan dia tidak mampu untuk nak membayar. Okey? Jadi mereka menentang. Okay, dan melaksanakan undang-undang British. So, undang-undang British yang telah di, uh, dibuat, digubal, berlawanan dengan adat resam penduduk tanah Melayu. Okay? So, itu untuk Dol Sa'id. Okay. Rentap. Okay, rentap adalah pahlawan eh, daripada Sarawak. Di mana beliau merupakan suku kaum Iban. Di mana Um British telah menganggap suku kaum Iban ni adalah sebagai lanun. Lanun, lanun tu apa? Lanun tu okey disebabkan uh, kaum Iban ni dia tak suka pada British sebab dia anggap lanun, lanun pencuri. Okey, padahal kaum Iban bukanlah pencuri. Jadi Rentap sebagai ketua kaum Iban, Rentap dia rasa tercabar. Okey, bila British menganggap kaum dia, ahli keluarga dia adalah apa? Lanun. Okey? So, ni ya, gambar rentap. Okey, tengok pada side kamu. Okey, ini faktor penentangan rentap. Ha, ini yang cikgu kata lebih kurang sama. Okey, Brok menganggap orang Iban di Sungai Skrang adalah Lanun. Okey, maksudnya kalau kamu kaji balik tadi Dol Said. Okey, penentangan dia sebab British mengganggu gugat kuasa mereka. Sama. Okey. Lepas tu James Brooke mendirikan kubu di mana? Di, naga -skrang. di Nanga Skrang. Okey, dia buat kubu di Nanga Skrang tu supaya dia boleh pantau apa orang yang di bawah dia buat. Okey, dan menghapuskan penempatan orang Iban di mana uh, kawasan kampung uh, Rentap dibakar. Okey, bila dia buat penentangan terhadap British, kesan daripada tu kampung dia dibakar. Okey? Okey, itu Rentap